Saya Sudin sekali. Saya Sudin. Saya dikenali karena pelakon yang paling lucu lah. Dan tipe berkhidmat di KWSP 19 tahun lebih di Sabah di Section of Pengurusan Operasi. Jabatan yang terkini masih lagi tempat yang sama. Baik. Makanan kegemaran buah-buahan. Buah-buahan dan buah-buahan. Contohnya apa saja buah-buahan yang penting buah-buahan. Apa saja? Tempatan ke tanah bangsa asal penting buah. Sapu. Sapu semua buah. Pesukan. Ikan ke kambing kau tak makan? Makan, tapi saya lebih kepada buah-buahan. Kalau dalam satu hari tak makan buah kan memang tak boleh. Oh. Jadi nanti makan tengah hari ni kalau buah dah habis, saya tahu lah siapa makan buah. Awak lah orang ni.